ako bali. Ayun, kita tingnan ko bang. Abranas! Ranjao! Ranjao, babe! Manta! Manta, kago! Niyaku. Niyaku, ha? Okay, guys. 12, 4 plus 9. Buat gila, masuk pon. Gila, ini orang. Okay, guys, ha? Okay. Nak set up dulu. Set up aku guna hemok by Syukur. Sipu Syukur tolong aku. Bali tengah set up dia punya. Oh, mantap. Atura light. Kalau dah tujuh orang tak berlendut ke? Berlendut tu. Ha. Lihat sikit lah. Tengok guys. Abang Ali punya tank. Ultra light. Mantap. Aku punya. Aku punya hemok. Alhamdulillah. Hampir siap. Dan tengah roh bau sana. Haa, ni daging. Hahaha. Oh, kena panggil. Hahaha. Oh, bisu. Abang Azhar, Abang Azhar. Oi. Abang Azhar, menurut ilmu. Haa. Menurut ilmu eh. Haa, yang ni dia tengah. Cari lauk. Tengah terkial-kial buat. Cari lauk. Pasang tali. Sebab matanya rabun. No, 600 gram. No. Dahsyat lah. Apa? Jangan apa? Sayang nak masak. Tak jumpa apa? Hello, okay, Abalik. Jangan, Abalik. So, abang-abang kita borak kan? Huh. Kita punya borak. Kita punya borak macam siap. Siapa tu? Orang yang tengah ambil video tu, borak kuat. Dia minta kumpau. Dari dah.
balik tu bang, jalan kaki tu. Jalan lah. Bukan jalan. Kan trek, kan trek. Naik ke atas sikit tu. Kena pula jumpa anak dari. Dah masak ni? Boleh dah. Sangat lah gambar dia. Aku buat 180-60. Okey lah. Okey. Kita makan telur gogor. Mantap. Ini masak apa? Telur kan? Kok. Ikan masin. Bang, tambah apa? Duduk. Tu depan tu garam. Tu depan. Garam kecil tu. Ulam diraja. Terong guys. Terong bakar.
Di Arab ya. Sangat cantik, sate puisi cantik tu. Kalau dia Arab ya. Buat ada sate. Telur dadar. Kalau dia Arab ya. Tarung sambal. Sambal tarung. Kalau sekolah tu. Kita kita ikut sini. Mantap. Lapor tu. Dah makan belum? Suasana, suasana. Suasana, tidak nampak apa-apa.